Assalamualaikum, selamat pagi. Apa khabar murid-murid hari ini? Teacher harap kamu semua sihat ya. Okey, hari ini kita akan belajar membunyikan suku kata. Okey, semua dah ready? Okay, kalau dah ready, jom kita tengok suku kata. Okey, dekat tangan teacher ada kad suku kata. Boleh tak teacher nak dengar kamu sebut sama-sama dengan teacher bunyikan suku kata ni? Boleh? Okey, bagus. Jom kita bunyikan suku kata. Okey, cuba tengok gambar yang pertama. Gambar apa? Gambar bola. Gambar apa? Bola. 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 Okey, kita eja sama-sama. B-O-B-O-L-A-L-A. Bola. B-O-B-O-L-A-L-A. Bola. B-O-L-A. Bola. Bola. Okey, bagus. Kita tengok yang seterusnya. Okey, seterusnya. Cuba tekan ni gambar apa? Gambar cili. Okey, kita eja cili. Ci-li. Ci-li. Cili. C-i-ci-le-i-li. Cili. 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 Okey, bagus. Okay, kita tengok yang seterusnya. Okey, cuba tekan ni gambar apa? Siapa kenal ni gambar apa? Dadu. Okey, yang ini gambar dadu. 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 De ada de udu da du. Okey, lagi sekali. De ada de udu da du da du. Okey, bagus. Okey, seterusnya gambar ferry. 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 Okey, kita eja. F E F R I R I. Ferry. F E F R I R I. Ferry. Ferry. Okey, seterusnya. Okey, cuba tengok teacher ada gambar apa? Gambar gigi. Okey, kita eja gigi. G I G. G I G. Gigi. Okey, lagi sekali. G I G. G I G. Gigi. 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 Okey, pandai. Okay, kita tengok yang seterusnya. Cuba tekan ni gambar apa? Gambar. Gambar apa ni? Gambar hati. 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 Okey, cuba kita eja hati. H A H T I T. Hati. Okey, lagi sekali. H A H T I T. Hati. Hati. Okey, seterusnya. Cuba tekan ni gambar apa? Gambar jari. Okey, kita eja jari. J A J A R I R I. Ja ri. Je a ja
Re-i-ri. Jari. Jari. Gambar apa? Jari. Okey, seterusnya. Ici ada gambar kaki. Kaki. Ka-ki. Ka-ki. Kaki. Okey, kita eja kaki. Ke-a-ka. Ke-i-ki. Ka-ki. Ke-a-ka. Ke-i-ki. Ka-ki. Kaki. Okey, bagus. Okey, kita tengok yang seterusnya. Ha, cuba tengok gambar ni. Okey, kanak-kanak ni tengah buat apa? Tengahlah lari. Okey. Cuba kita eja lari. La ri. Lari. Le a la re i ri. La ri. Okey, lagi sekali. Le a la re i ri. La ri. La ri. Lari. Okey, seterusnya gambar meja. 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 Okey, kita eja meja. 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 Okey, seterusnya gambar nasi. Okey, kita eja nasi. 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 Na se i si. Na si. Na se i si. Na si. Na si. Okey, kita tengok yang last sekali gambar paku. Paku. Pa ku. Pa ku. Paku. Okey, kita eja paku. Pe apa ke uku. Paku. Pe apa ke uku. Paku. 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 Okey, bagus. Okay, kita ulang semula. Bunyikan suku kata. Okey, cuba sebut dengan teacher. Bola. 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 Okey, kemudian cili. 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 Okey, seterusnya. Dadu. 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 Okey, bagus. Okey, yang ini. Feri. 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 Okey, seterusnya. Gigi. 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 Okey, kemudian kita tengok. Hati. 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 Okey, seterusnya.
gambar jari. Jari, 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 jari. Oke, seterusnya kaki, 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 kaki. Oke, seterusnya gambar lari, lari, la. Ri, lari, la, ri, lari. Meja, meja, me, ja, meja, me, ja, meja. Oke, kemudian nasi. Nasi, na, si, nasi, na, si, nasi. Oke, last sekali. Paku, paku, pa, ku, paku, pa, ku. Paku, paku. Oke, tadi kita dah belajar bunyikan suku kata bersama dengan teacher. Oke, semua bagus. Oke, sekarang kita dah selesai membunyikan suku kata. Teacher harap kamu semua dapat ikut teacher bunyikan suku kata tadi. Oke. Oke, setakat ini saja pembelajaran kita pada hari ini mengenai suku kata terbuka. Oke, kita jumpa di kelas nanti. Oke, sekian. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye.